Penubuhan Perbadanan Pembangunan Industri Halal HDC. Penubuhan HDC diumumkan Perdana Menteri dalam pembentangan RMK9 diletak di bawah Badan Bertindak Pelaksana Kebangsaan NITF. Geran pelancaran RM25 juta diperuntukkan. 7 tanggungjawab utama HDC. Menjadi peneraju kepada penetapan standard halal termasuk proses mengaudit pengeluaran sijil halal bagi melindungi integriti halal. Mengarah serta menyelaras pembangunan industri halal di Malaysia antara semua pihak khususnya antara kerajaan dan swasta. Mengarah serta mengurus pembangunan pembuat barangan halal dan berkaitan dengan pembekal perkhidmatan. Menyokong pelaburan industri halal ke Malaysia. Memastikan pertumbuhan penyertaan syarikat Malaysia di dalam pasaran halal di peringkat global. Membangun, mempromosi dan memasarkan jenama halal Malaysia dan mempromosi konsep barangan halal dan perkhidmatan di Malaysia kepada pasaran dunia yang lebih luas.